Hi, welcome back. Let's learn about the alphabet. It's gonna be so much fun. Are you ready? A. Alligator. Ant. B. Butterfly. Bear. C. Cow. Cat. D. Dog. Dolphin. E. Elephant. Eagle. F. Frog. Fish. G. Goat. Giraffe. H. Horse. Hippopotamus. I. Iguana. Impala. J. Jaguar. Jellyfish. K. Kangaroo. Koala. L. Lion. Llama. M. Monkey. Meerkat. N. Newt. Narwhal. O. Ostrich. Ox. P. Penguin. Pig. Q. Quail. R.
rabbit. Rhinoceros. S. Snake. Snail. T. Tiger. Toucan. U. Unicorn. Umbrella bird. V. Vulture. W. Walrus. Warthog. X. X-ray fish. Y. Yak. Z. Zebra.